Jangan lupa like dan komen, subscribe. Uhuy.
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Uhuy.
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Uhuy.
subscribe. Uhuy! Jangan lupa like dan komen, subscribe. Uhuy! Jangan lupa like dan komen, subscribe. Uhuy!
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Wuhui.
Jangan lupa like dan komen, subscribe.
subscribe. Uhuy!
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Uhuy.
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Uhuy.
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Wuhui.
komen, subscribe. Uhuy! Jangan lupa like dan komen, subscribe. Uhuy! Jangan lupa like dan komen, subscribe.
Jangan lupa like dan komen subscribe. Wuhui. Jangan lupa like dan komen subscribe. Wuhui.
comment, subscribe. Uhuy!
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Wuhui.
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Wuhui.
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Wuhui.
comment, subscribe. Uhuy! Jangan lupa like dan comment, subscribe. Uhuy! Jangan lupa like dan comment, subscribe. Uhuy!
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Uhuy. Jangan lupa like dan komen, subscribe. Uhuy. Jangan lupa like dan komen, subscribe.
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Wuhui.
komen, subscribe. Uhuy. Jangan lupa like dan komen.
comment, subscribe. Uhuy!
dan komen, subscribe. Uhuy!
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Uhuy.
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Uhuy.
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Uhuy.
lupa like dan komen, subscribe. Uhuy.
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Wuhui.
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Uhuy.
comment, subscribe. Uhuy!
subscribe. Uhuy!
kita.